Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Baiklah, pada hari ini saya akan menerangkan tentang teknik washing line. Pertama sekali, apakah itu teknik washing line? Teknik washing line secara keseluruhannya berjaya menghasilkan pemahaman konsep kronologi dalam pembelajaran sejarah. Pelaksanaan teknik washing line pada akhirnya akan menzahirkan dua kemahiran, iaitu pertama, kemahiran sosial dan juga kemahiran pemikiran sejarah. Keterampilan sosial akan terselah menerusi perbincangan, berkomunikasi, bekerjasama dan melaksanakan aktiviti washing line. Teknik ini merupakan teknik pembelajaran kooperatif di dalam kelas. Baiklah, pertama sekali, pelajar dibahagikan kepada beberapa kumpulan. Setiap kumpulan akan diberikan satu topik. Setiap ahli kumpulan akan diberikan satu set kad mengikut tajuk yang telah dipilih. Setiap kumpulan akan disediakan satu ampayan untuk mereka melengkapkan perjalanan peristiwa yang telah dipilih. Susunan kad-kad mestilah mengikut kronologi sejarah. Seterusnya, setiap kumpulan boleh berbincang untuk menyiapkan tugasan yang telah diberikan. Semua kumpulan mestilah menghabiskan kad-kad yang disediakan. Menerusi teknik ini, setiap pelajar akan berpeluang untuk memberi idea yang bersifat kronologi terhadap tajuk yang telah diberikan. Seterusnya adalah pentaksiran Haji Razak. Baiklah, pilih satu tajuk daripada DSKP tahun 4, 5, 6. Hasilkan satu bahan pengajaran menggunakan kaedah washing line. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.